Apa benda yang di dalam kotak kecil? Oh, jawaban dia tengok wayang. Okey, Hana, tengok dapat apa? Ada scarf, ada mask. Okey. Ada telinga rabbit juga. Okey, kita check mai sejahtera. Scan dulu. Jasmine nak pakai? Kakak dalam buka untuk Jasmine. Okey, Hana ikut ni. Ikut line dia. Hana ikutlah. Sekali lagi, full contract activity masih lagi offer kepada yang tidak sempat join tadi. Kamu join sejak kami punya side activity. Kerana side activity ini terbuka kepada semua orang daripada lain-lain golongan usia. Tidak kira lah tua muda, uncle-uncle, aunty-aunty, budak-budak, remaja. Semua boleh join link Starbucks voucher dekat redemption counter kami. Sangat-sangat limited. Jangan lepaskan peluang ini. Sebab dia punya Starbucks voucher ni, kamu boleh claim satu minuman percuma call site. Dia expire pun hujung tahun ini. So jangan lepaskan. Kamu hanya perlu search dekat counter redemption. Jangan lepaskan peluang. Nah, dan juga kepada yang ingin menggayakan temporary tattoo, macam tu kan? Mungkin kamu mau macam try-try lah kan tattoo-tattoo temporary ni, boleh juga. Kalau temporary tattoo ni pun uncle-uncle, auntie-auntie, bapa-bapa, mamak-mamak, nenek, datuk, budak, semua remaja pun boleh saja pakai sinar sudah buka. Pakai sanitizer pun terbuka sudah. Okay, anak-anak macam kasi gaya yang satu Goku dulu-dulu tu, menggamit kenangan lah kan orang bilang. Mana tahu kamu mau try balik tu temporary satu dari zaman dulu-dulu kan. Nah, itu pun kami ada. Percuma sahaja, pelbagai design lagi, semua cute-cute. Dia bertemakan haiwan-haiwan comel dan juga Easter day. Okay, kamu boleh pilih unlimited trip photo printing. Dekatnya. Kakak dah jumpa. Okey. Okey, Jasmine pula bagi cari. Kalau kamu dua terakhir apa kamu tunggu nanti pensilnya. Kemudian kamu tahu dan sesuai. Boleh. Okey, tapi jangan risau. Kreativiti kami masih lagi terbuka. Jangan lupakan peluang, jangan lupa post gambar kamu,
Ambil awak punya kertas sana. Ha. Bye-bye. Okey, pula kakak. Okey, Jasmine pula. Banyak. Oh, pandai. Okey, Hana tunggu dulu. Hana tunggu Jasmine dulu, eh. Buat. Kenyang waktu. Okey, Jasmine buat dekat-dekat sikit. Ha. Alamak. Wah. Wah. Tenang je. Bye-bye, kakak. Okay. Ah, pandai, Hana. Okay. Relax, relax. Hebat, kakak boleh buat. Jasmine boleh cuba. Ha, okey. Hana pernah main kat sekolah. Ya ke? Kaki pun langkah. Dua. Okey, hebat. Okay. Okay, boleh lepas. Like Hana.